Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamati wa ba'd. Alhamdulillah muslimin dan muslimat rahimakumullah. Marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan inayahnya dapat sama-sama kita menjalani kehidupan di dunia ini sebagai hamba Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, anugerahkan kepada kita taufik dan hidayahnya untuk kita mengamalkan perintah-perintahnya dalam kehidupan kita, insya-Allah. Baik, pada hari ini, pada tazkirah kita pada hari ini, kita akan sambung daripada tazkirah saya yang sebelum ini, yang mana ia masih dalam tajuk berkenaan dengan gangguan syaitan dalam kehidupan kita, yang mana daripada ayat yang saya telah kongsikan pada tazkirah yang lalu, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah. Dan apabila dan jika kamu diganggu dengan satu gangguan daripada syaitan, maka hendaklah kamu memohon pertolongan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa makna kita di sini, tazkirah hari ini dia berkaitan dengan bagaimana kita nak memohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada bicara tazkirah saya yang lalu, ia berkenaan dengan gangguan syaitan itu memang nyata ada dalam kehidupan manusia, bahkan itu antara ujian yang terberat dalam kehidupan manusia. Dan bagaimana hari ini kita nak beristiazah, kita memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihat kepada makna apakah makna isti'azah, memohon perlindungan dengan Allah, kita lihat pada maknanya ialah kita menjadikan Allah Subhanahu wa taala itu sebagai pelindung kita. Kita memohon perlindungan Allah Subhanahu wa taala, ataupun kita menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai pelindung kita daripada perkara yang jahat. Itu antara ringkasnya makna isti'azah, memohon perlindungan. Jadi apabila kita memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu wa taala, secara tak langsungnya ia menunjukkan kita punya akidah kita ataupun tauhid kita, iaitu kita mengaku diri kita sebagai hamba Allah yang lemah dan tiada dari kekuatan kita serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala melindung diri kita daripada perkara-perkara yang jahat. Kalau kita lihat pada ayat Al-Quran sendiri, ayat Al-Quran itu adalah sebagai syifa. Jadi bila mana Allah Subhanahu wa taala perintahkan manusia untuk memohon perlindungan dengan Allah, kan? Ayat yang saya bacakan yang sebelum ini, fasta'iz billah wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah. Mohonlah, Allah perintah kita mohonlah perlindungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila mana Allah perintah kita supaya kita memohon perlindungan dengannya, maka kita dapat faham bahawasanya antara fungsi ayat Al-Quran itu adalah, antara fungsinya adalah untuk sebagai syifa, sebagai penyembuh daripada penyakit-penyakit manusia, terutama penyakit rohani kita yang terdapat pada dada kita, yang mana itu adalah tempat ataupun hadaf ataupun target syaitan dalam mengganggu manusia, iaitu bisikan yang diberikan, sama ada antaranya terus kepada hati, untuk mereka kacau ataupun mengganggu hati manusia supaya lalai dan sebagainya, kan? Itu. Jadi Al-Quran itu sebagai syifa kita. Jadi Allah perintah kita untuk kita mohon perlindungan dengan Allah, maka hendaklah kita memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh. Dan apabila kita lihat pada perkataan syaitan itu sendiri, akar kata dia syaitan itu daripada perkataan syaitana. Syaitana ini maknanya ba'uda. Ulama kata jauh daripada kebaikan. Jadi peribadi syaitan itu memang dia jauh daripada kebaikan, dan juga usahanya untuk menjauhkan
sesiapa saja di kalangan manusia, menjauhkan mereka daripada melakukan kebaikan. Oleh itu, sejauh mana senilai mana kebaikan yang seorang itu akan buat, maka begitulah usaha syaitan untuk menghalangi manusia daripada melakukan perkara tersebut. Dan apabila dia berta'awuz ataupun beristi'azah, memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka memoga dengan permohonan tersebut terjauhlah dia daripada godaan dan juga bisikan syaitan, ya. Itu antara kelebihan dia. Adapun tentang bilakah seharusnya kita baca, bilakah ada tak waktu yang tertentu kita harus baca, ulama mengatakan secara ringkasnya, apabila kita baca Quran itu, yes, kita memang sangat-sangat ditekankan untuk membaca ta'awuz, kerana itu adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Kerana antara hikmahnya bila kita baca Quran, sebelum baca Al-Quran kita perlu beristi'azah, ialah kerana lidah kita ni sudah dilumuri ataupun dipenuh dengan dosa-dosa lidah, yang mana kita tak sedar perkataan kita, kan, daripada mengumpat, berkata tak baik dan sebagainya. Maka dengan beristi'azah itu, dengan beristi'azah, berta'awuz, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memelihara, pertama bersihkan lidah kita dan juga memelihara lidah kita daripada nak mengucapkan yang tidak baik, lebih lagi kita nak membaca Al-Quran ini. Dan seterusnya, antara waktu-waktu kita boleh membaca berta'awuz adalah dalam keadaan-keadaan tertentu, seperti kita nak masuk toilet, masuk ke tandas, Allahumma inni, kita baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Kemudian ketika kita nak solat pun kita disunatkan untuk berta'awuz, memohon perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala daripada gangguan syaitan. Dan juga ketika suami isteri nak bersama pun, antara di sana ada saranan untuk kita memohon perlindungan dengan Allah, daripada gangguan syaitan dan sebagainya. Dan yang ketiga antaranya ialah ketika kita takut suatu perkara yang tidak baik, maka di situ juga kita disunatkan untuk berta'awuz ataupun beristi'azah, mohon perlindungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, daripada tadi saya sebut memohon perlindungan Allah, kan, apakah lafaz yang sebenarnya yang kita boleh baca? Ringkasnya, seperti disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk kita berta'awuz ataupun isti'azah, kalimah yang dianjurkan berdasarkan hadis Nabawi ialah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam, ataupun a'udzu billahis samiil alim minasyaitonir rajim, pun lebih kurang maknanya aku berlindung dengan Allah, dengan yang maha mendengar lagi maha mengetahui, daripada syaitan yang direjam, kan? Ini antara dua kalimah lafaz yang dipilih ulama, kebanyakannya mengatakan itulah antara yang kita boleh berta'awuz, iaitu a'udzubillahi minasyaitonir rajim ataupun a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Dan juga antara lafaz-lafaz yang lain adalah contohnya lafaz-lafaz yang mengandungi doa permohonan perlindungan seperti Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is, kan, doa kita masuk ke toilet dan ke tandas, itu juga merupakan satu isti'azah kita, mohon perlindungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ataupun a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, doa ini kita boleh baca pagi dan petang, yang bermaksud aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada kejahatan makhluknya dan sebagainya. Sebagai penutup, para jemaah rahimakumullah, hendaklah kita usaha dalam kehidupan kita dua perkara, doa, pertama sekali doa, dan juga doa memohon perlindungan, dan juga mujahadah untuk terus melawan godaan-godaan syaitan dalam kehidupan kita. Dan mujahadah ini perlukan dengan ilmu sebagai penyuluh apakah di sana godaan-godaan syaitan dalam kehidupan kita, kan? Jangan kita
janganlah kita terpedaya ataupun terjerumus dengan godaan syaitan, kerana kesannya bukan sahaja di dunia, bahkan di akhirat nanti, wa'iyyazubillah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita, diri kita dan keluarga kita daripada godaan syaitan dan hasutan syaitan. Moga apa yang saya sampaikan ini sama-sama kita dapat manfaat untuk kita amal dalam kehidupan kita, dan semoga kita dapat sampaikan kepada rakan-rakan kita yang lain, insya-Allah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.